Dia. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sebelum kita mulakan kelas, mari kita baca doa sebelum belajar. Oke, sama-sama baca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Inni ra'aitu ahada wa la ilaha illallah Allahu akbar ya hakim ya hakim ya rasyid amin amin. Okey, mualah akan tutup semua amin. Mikrofon awak. Kalau ramai sangat yang buka mikrofon, nanti awak tak dengar suara muallim. Jadi untuk sementara waktu ni, tutup dulu mikrofon awak. Okay, awak dengar dulu apa yang muallim ajar. Kalau ada sesiapa yang nak tanya soalan, boleh buka mic dan boleh tanya soalan. Untuk sementara waktu ni, awak tutup dulu mikrofon awak. Awak dengar dulu apa yang muallim ajar. Okey, buka buku teks bahasa Melayu muka surat 27. Okey, hari ini muallim nak ajar awak dua tajuk. Muka surat 27 ialah tentang kata majmuk. Nah, ni muka surat 27, kata majmuk. Dan muka surat sebelah, muka surat 28 ialah tentang kata ganda. Ha, hari ini kita nak belajar dua tajuk. Okey, yang pertama kita fokus dulu kepada muka surat 27 iaitu tentang kata majmuk. Ha, apa itu kata majmuk? Okey, awak tengok dalam buku teks awak tu yang dalam info bahasa dekat bawah dia bagi tu. Okey, mari kita baca apa yang dimaksudkan dengan kata majmuk. Okey, kat sini dia bagi kata majmuk ialah okey, tengok kat depan. Assalamualaikum Alim. Waalaikumsalam. Okey, tengok dekat info bahasa apa itu kata majmuk. Okey, kat sini dia bagi tahu ialah kata majmuk ialah gabungan gabungan dua kata dasar. Itu kata majmuk. Dia gabungan dua kata dasar. Okey, itu yang pertama, gabungan dua kata dasar. Dia kena ada dua kata dasar, tak boleh ada satu. Kena ada dua kata dasar yang digabung lalu akan menghasilkan satu perkataan yang baru. Ah, dua kata dasar kita gabungkan dia, maka minum. Silakan. Dua kata dasar bila kita gabungkan dia, maka akan terbentuklah satu perkataan yang baharu. Contoh dia, alat tulis, sapu tangan, atur cara, kaki bangku. Muka surat berapa Malim? Muka surat 27. Buku teks muka surat 27. Itu maksudnya kata majmuk. Okey, dia gabungan dua kata dasar. Contoh dia, okey, kita pergi contoh dia sapu tangan. Kalau sapu, sapu ni contohlah sapu. Awak sapu meja, itu sapu. Kalau tangan, ini tangan awak. Jadi dua perkataan itu kita tambah sapu dan tambah dengan tangan, maka terbentuklah kata majmuk, perkataan yang baharu yang membawa maksud yang berbeza, iaitu sapu tangan. Itu contoh dia. Boleh faham tak? Boleh faham ke tak? Faham. Faham. Okey, tak apa. Muali tunjukkan video kepada awak lagi detail. Kita tengok contoh apa lagi contoh dia yang ada. Okey, kat depan ni
Mualim akan ambil daripada YouTube daripada Cikgu Fatin. Ha, ni Cikgu Fatin. Mualim ambil dia punya video. Okey, tadi Mualim beritahu kepada awak kata majmu' ni ialah dua kata dasar, dua kata dasar yang digabungkan menjadi satu. Contoh dia kata dasar yang pertama, lepas tu kita tambah satu lagi kata dasar, maka akan terbentuklah kata majmuk. Akan terbentuk kata majmuk menjadi perkataan yang baharu yang membawa maksud yang lain daripada kata asal dia. Okey, contoh dia, kita tengok contoh dia. Tengok sapu tangan. Kata dasar yang pertama ialah sapu. Sapu tu apa? Sapu tu ialah perbuatan, kerja apa? Ini sapu. Itu yang pertama, kata dasar yang pertama. Dan kita tambah dengan satu lagi kata dasar iaitu tangan. Tangan tu apa? Ingat tangan, tangan awak ni. Ya, bila kita tambah dua tu, sapu tambah dengan tangan, maka akan terbentuklah satu perkataan yang baharu iaitu kata majmuk. Kata majmuk apa yang akan terbentuk? Bila sapu tambah dengan tangan, maka akan terbentuklah perkataan sapu tangan. Tengok dia lain. Sapu ini tengah menyapu, sapu lantai, sapu debu. Lepas tu tangan yang ini pula tangan dia. Bila kita gabung dua perkataan ini, jadi perkataan yang baharu. Maksud dia pula berbeza. Sapu tangan kita gunakan untuk lap muka ke, lap tangan ke. Itu contoh dia. Dua perkataan, dua kata dasar kita gabungkan menjadi satu. Okey, tengok contoh yang kedua. Apa lagi contoh yang ada kat sini? Tengok contoh yang kedua, jam. Jam ni, ni jamlah. Awak tengok jam pukul berapa? Dekat jam tangan awak ke, jam dinding awak ke? Ini ialah jam. Satu kata dasar. Kita tambah dengan satu lagi kata dasar yang lain, iaitu tangan. Kita tambah dengan tangan. Jam ni ialah benda yang awak guna objek. Dari jam tangan. Objek jam ni objek yang awak gunakan untuk melihat masa. Tangan ni pula, ini tangan awak. Tangan awak gunakan menulis ke, buat makan ke. Bila gabung jam dan tangan, maka akan terbentuklah. Akan terbentuklah kata majmuk iaitu jam tangan. Nampak tak? Nampak tak lain? Jam ni jam kat dinding. Lepas tu ni tangan. Bila gabung, ia akan menjadi perkataan baharu. Maksud berbeza. Jadi jam tangan yang kita jam pakai tangan di tangan kita. Itu contoh yang kedua. Okey, tengok lagi contoh apa lagi ada dia bagi. Merah. Warna merah. Lepas tu tak campur dengan jambu. Merah ni pula warna. Ia sebuah warna. Sejenis warna. Jambu ni pula makanan yang kita makan. Bila kita gabung dua perkataan itu, maka akan terbentuklah kata majmuk. Merah jambu. Dia akan menjadi warna merah jambu. Warna merah jambu ni kalau bahasa Inggeris dia warna pink lah. Itu contoh dia. Tengok contoh yang lain pula dia bagi. Kapal. Kapal ni yang kita gunakan, kapal ni sejenis kenderaan. Kenderaan air yang kita gunakan di dalam air. Di dalam, di laut. Di laut. Kita gunakan. Maling kapal terbang, Maling. Jadi kapal terbang, kan? Betul. Pandai. Kapal. Kapal ni sebuah sejenis kenderaan. Terbang ni pula burung yang terbang. Contoh dia. Bila kita gabung dua perkataan ini, maka akan terbentuk. Kata majmuk iaitu kapal terbang. Tengok, dia lari dah. Kapal yang duduk dalam air. Terbang ni pula burung yang terbang. Waalaikumsalam. Okey, lepas kita gabung, maka dia akan menjadi kapal terbang. Sejenis kenderaan. Kenderaan terbang. Kapal terbang. Itu maksud dia bila kita gabungkan. Boleh faham setakat ni? Kata majmuk. Boleh faham tak? Faham. Boleh faham kata majmuk. Itu kata majmuk. Okey, tengok balik kepada buku teks awak tu. Dah.
Okey, mari kita tengok teks. Buka buku teks. Muka surat. Kejap, mula ambil kedatangan kejap. Siapa yang baru masuk? Ha, tengok buku teks Bahasa Melayu. Muka surat 27. Buku teks Bahasa Melayu. Muka surat 27. Ha, tadi Mualim terangkan kepada awak tentang kata majmuk. Okey, mari kita tengok Mualim dalam petikan ini. Ya. Apa-apa. Nah, okey. Okey, kata majmuk tadi boleh terangkan kepada awak. Okey, tajuk dia sayangi air terjun kita. Pada hari Minggu yang lalu, Hasan dan keluarganya telah berkelah di kawasan air terjun. Ah, Hasan dan keluarga dia ni pergi berkelah di kawasan air terjun. Ketika sampai, mereka melihat sepasukan anggota Persatuan Pencinta Alam sedang membersihkan kawasan air terjun. Hasan dan keluarganya turut membantu anggota Persatuan Pencinta Alam itu. Persatuan Pencinta Alam ni maksudnya orang yang mencintai alam. Dia sejenis persatuan yang mencintai alam. Dia akan jaga alam sekitar ni daripada kotor, daripada rosak. Yang pakai dalam buku teks awak ni, yang pakai topi-topi ni, ini semua ialah pasukan anggota Persatuan Pencinta Alam. Yang pakai topi-topi semua bagai ni. Tetapi yang ni ialah Hasan dan juga keluarga dia. Keluarga dia pergi berkelah. Masa dia orang pergi berkelah di kawasan air terjun, dia orang ternampak melihat sepasukan anggota sedang membersihkan kawasan air terjun. Sebab kawasan air terjun tu kotor. Dan jadi orang anggota Persatuan Pencinta Alam, dia orang akan bersihkan kotoran-kotoran itu. Itu teks ini. Malim. Ya. Yang budak dua orang tu, dia tak pakai topi, Malim. Ya, kan tadi Malim dah terang kepada awak. Hasan dan keluarganya, itulah Hasan yang kecil ni. Hasan yang pakai topi tu persatuan anggota Persatuan Pencinta Alam. Masa Hasan dengan ayah dia datang ke kawasan air terjun ni, diorang ternampak mereka semua ni sedang membersihkan. Itu maksud dia. Okey, kalau awak tengok dalam buku teks awak ni, tengok dia ada bagi perkataan yang dia letak dalam kotak warna merah. Ada air terjun, ada plastik sampah, ada tong sampah, ada botol air, ada sarung tangan, papan tanda, jam tangan. Ini semualah kata majmuk. Contoh dia air terjun. Ingat kata majmuk ni gabungan dua kata dasar. Nah, kata dasar dia apa? Air tambah dengan terjun. Air ni air yang awak minum tu. Lepas tu kalau terjun ni pula, awak terjunlah perbuatan. Bila gabung benda tu, dia akan menjadi tempat air terjun. Nah, itu maksud dia. Lagi dia bagi apa lagi? Tengok tong sampah. Tong sampah ni kata majmuk. Kata dasar yang pertama ialah tong. Tong ni banyak benda lah, tempat kita buang ke, tempat kita letak barang ke. Lepas tu tambah dengan sampah. Maka akan menjadilah perkataan majmuk, kata majmuk yang baru iaitu tong sampah. Nah, itu maksud dia. Kata dasar kata majmuk. Maka akan jadi tong sampah. Okey, kalau botol air, kata dasar dia apa? Siapa tahu kata dasar dia apa? Botol air. Akil Zikri. Kata dasar bagi botol air apa? Dalam gambar tu. Kata majmuk ialah dua perkataan, dua kata dasar gabung menjadi satu. Apa botol dia? Air. Botol air. Apa kata botol dasar botol? Botol. Minum air. Tambah dengan air. Maka akan terjadilah perkataan baharu iaitu botol. Botol air. Botol air. Botol air. Lagi apa lagi ada? Plastik sampah. Sarung plastik. Sarung tangan. Sarung. Sarung ni kita sarung. Perbuatan. Lepas tu tambah dengan tangan. Tangan awak yang awak gunakan untuk menulis tu. Maka akan terbentuklah. Sarung tangan ialah objek. Maka jadi objek baharu. Boleh faham setakat ni? Yang lain pun samalah. Plastik,
Plastik yang pertama kata dasar, lepas tu tambah dengan sampah. Maka akan terbentuklah kata majmuk iaitu plastik sampah. Lagi papan tanda. Papan tambah dengan tanda. Maka akan terbentuklah kata dasar, kata majmuk, papan tanda. Jam pun sama. Jam tambah dengan tangan. Jam tangan. Nah, akan terbentuklah kata majmuk iaitu jam tangan. Nah, boleh faham sekarang ni? Boleh. Faham tak kata majmuk? Ingat kata majmuk ni ada dua patah perkataan. Dia tak boleh ada satu. Dia kena ada dua patah perkataan. Contoh dia kat sini dia bagi tengok. Tong, sampah. Ada dua patah perkataan. Air, terjun. Dua patah perkataan. Plastik, sampah. Dua patah perkataan. Boleh jelas tak kan ni? Boleh. Faham ya kata majmuk? Ada sesiapa nak tanya soalan berkaitan dengan kata majmuk? Ada sesiapa nak tanya soalan berkaitan dengan kata majmuk? Ya? Boleh faham kata majmuk? Boleh. Okey, kalau boleh, kita sambung dengan tajuk yang terakhir. Muka surat 28. Ya, muka surat 28. Tadi kita belajar tentang kata majmuk. Muka surat 28 ni pula, kita nak belajar tentang kata ganda. Apa itu kata ganda? Okey, tengok dekat info bahasa yang ke bawah tu dia bagi tu, kata ganda. Apa maksud kata ganda ni? Tengok satu persatu dalam info bahasa. Kata ganda, dalam info bahasa ni, kata ganda ialah perkataan yang diulang atau digandakan secara penuh, separa, berentak dan berimbuhan. Contoh dia baju-baju. Kalau baju-baju, perkataan yang diulang ialah kata ganda penuh. Baju-baju. Lelangit. Kuih-muih. Gunung-ganang. Melambai-lambai. Ini contoh dia. Kata majmuk, kata ganda. Ada empat jenis semua. Ada empat jenis kata majmuk. Dalam macam dalam buku teks awak ni dia bagi. Yang pertama kata ganda penuh. Kata ganda ada empat jenis. Kata ganda ada empat jenis. Yang pertama, kata ganda penuh. Yang kedua, kata ganda separa. Yang ketiga, kata ganda berentak. Dan yang keempat, kata ganda berimbuhan. Mari kita pergi satu per satu berkaitan dengan kata ganda ni. Okey, sekarang ni tengok dekat video kat depan ni. Mari tunjukkan kepada awak. Apa itu kata ganda? Macam mana bagi tahu kepada awak tadi, kata ganda ada empat jenis. Kata ganda penuh, kata ganda separa, kata ganda berentak dan kata ganda berimbuhan. Okey, mari kita pergi satu persatu. Kata ganda penuh. Kata ganda penuh ni macam mana pula? Okey, nampak tak? Kata ganda penuh. Ganti pula. Nampak. Okey, kata ganda penuh. Kata ganda penuh ni, kata ganda penuh ialah kata dasar. Dia kata dasar yang digandakan seluruhnya. Dan mesti letak tanda sempang. Ni tanda sempang. Straight tu. Kena ada. Kalau kata ganda penuh, tak letak tanda sempang, salah. Okey, contoh dia apa? Mari kita tengok contoh dia bagi. Okey, ingat kata ganda ni, dia ialah kata dasar yang diulang. Contoh kata dasar buku. Kata dasar dia buku. Bila sebut buku, buku ada satu je.
Tapi bila kita nak sebut buku ni ada lebih daripada satu, ada dua ataupun tiga ataupun empat, maka kita akan ulang perkataan dia menjadi buku-buku. Okey, boleh dengar tak suara Mualim? Boleh. Ya. Boleh. Okey, kata dasar yang pertama, kata dasar buku. Kalau kata ganda penuh, kita hanya ulang je perkataan yang sama. Kat sini dia bagi buku, kita ulang balik. Buku, buku. Kalau sini buku ada satu je. Tapi bila sebut buku, buku, maksudnya dia ada banyak. Ada lebih daripada satu. Kita nak ulang perkataan dia. Itu kata ganda penuh. Dan ingat, kata ganda penuh kena ada tanda sempang. Contoh dia, botol. Botol satu je. Tapi kalau nak bagi tahu botol tu ada banyak, lebih daripada satu, kita ulang je. Kata ganda penuh, kita ulang je benda yang Malim, Malim. Malim. Ya, Malim pergi. Boleh dengar suara Malim? Dengar. Okay, maaf ya, tadi lain problem. Okey, tadi Malim bagi tahu. Okey, tadi kita sambung pula. Tadi Malim bagi tahu kata ganda penuh ni, kata yang diulang perkataan sama saja. Kalau buku ada satu, kita nak bagi tahu ada lebih daripada satu. Buku, buku. Maka ada banyak. Lebih daripada satu. Botol. Botol ada satu je. Sebuah botol. Sebuah botol. Kalau tadi kita nak ulang dia, kata ganda penuh, kita ulang je benda yang perkataan sama. Botol, botol. Dan ingat kata ganda penuh kena ada tanda sempang. Tak letak tanda sempang, salah. Kereta ada sebuah saja. Nak bagi tahu kereta ada banyak? Kereta kereta ada banyak, kita nak bagi tahu. Ingat kata ganda penuh kena ada tanda sempang. Kena dah pelik dah datang lagi. Malin dah tinggalkan kita. Okey, Malin ada lagi. Malin nambah ya. Malin datang. Malin datang lagi. Okey, lain lambat sorry ya. Boleh faham tak kata ganda penuh? Boleh. Kata ganda penuh ni kita ulang je perkataan yang sama. Buku, buku. Botol, botol. Kereta, kereta. Dan mesti ada tanda sempang. Malim. Tanda sempang Malim. Salah. Baju, baju. Kasut, kasut. Jalan, jalan. Kena ada tanda sempang. Faham setakat ni? Faham. Faham tak? Kenapa? Jangan nyanyilah depan. Siapa yang buka mic tu? Tolong tutup mic jap. Okey, boleh faham tak kata ganda penuh? Faham. Okey, kalau faham, okey kita masuk dengan kedua, kata ganda separa. Kata ganda penuh tadi kita ulang benda yang sama. Ya, Aziz. Kata tanda penuh tu dia banyak yang Malim. Ya, sama je. Kita ulang perkataan yang sama je. Kalau tangan, tangan, tangan. Buku, buku, buku. Kaki, kaki, kaki. Meja, meja, meja. Ulang benda yang sama je. Perkataan yang sama, ulang dua kali dan letak tanda sempang. Itu kata ganda penuh. Okey, kita pergi dengan kata ganda yang kedua. Kata ganda separa. Sihat tak? Akil, keluar dia Akil. Akil, keluar, keluar. Mana ada, mana ada? Tanah, okay. tanah gua. Okey dah. Dengar Malin. Okey, kata ganda separa. Apa kata ganda separa? Mari kita record. Tengok kata ganda separa. Malin, rekod. Ya, ya, ya. Rekod dah. Okey, kata ganda mana separa. Kata ganda penuh tadi, kita ulang benda yang sama. Kata ganda penuh tadi, kita ulang benda yang sama. Kata ganda penuh tadi, kita ulang perkataan yang sama. Kalau kata ganda separa pula, kita tak ulang benda yang sama. Kita letakkan I sahaja di belakang dia. Okey, contoh kat sini, bawang. Bawang kalau kata ganda penuh, bawang, bawang. Itu kalau kata ganda penuh. Kata ganda separa, kita letak BE kat depan.
Kita letak I dan P benda sama je. Bebawang. Daun. Kalau kata ganda penuh, daun-daun. Kalau kata ganda separa, dedaun. Ha, ada I dan perkataan di depan ada sama je dengan daun. Laki, lelaki. Bebola, bola-bola. Kata ganda penuh, kata ganda separa, bebola. Pepohon, jejari. Kata ganda separa, dia tak ada tanda sempang. Malim, tolong betulkan wifi Malim, Malim. Pakai telefon je. Okey, kita sambung sebelum buat hal lagi lain. Okey, boleh faham tak kata ganda separa? Kata ganda separa, kita letakkan I sahaja di depan dan patah perkataan sama, B. Kalau bawang, kata rasa dia bawang. Letak B, letak tambah I. Okey, daun, kata pertama dia D. Jadi D tambah I, the daun. Laki pun sama, berbola, pepohon, jejari. Boleh faham kata ganda separa? Kata ganda separa, dia tak ada tanda sempan. Itu kata ganda separa. Okey, yang ketiga pula, kata ganda berentak. Kata ganda berentak ni, macam kita sebut dia, dia macam ada lagu. Contoh dia, batu, batu-batan. Gunung, gunung-ganan. Kuih, kuih-muih. Ha, hiruk-pikuk. Anak-pina. Cala-balar. Bengkang-bengkok. Gembar-gembur. Itu kata ganda berentak. Bila awak sebut, macam kita menyanyi. Batu, batu-batan, gunung-ganang. Itu kata ganda berentak. Boleh faham? Okey, sebelum buat hal lagi. Okey, yang terakhir, kata ganda yang terakhir, kata ganda imbuhan. Bila kata ganda imbuhan je. Malim, dah nak habis ke gelas? Belum lagi. Okey, yang kedua keempat, yang terakhir, kata ganda berimbuhan. Bila kata ganda imbuhan je, dia ada imbuhan. Tumbuh, tumbuh-an. Ini imbuhan akhiran. An, akhiran. Sayur, sayuran. Tolong, menolong. Kata dasar dia, tolong. Tambah imbuhan me. Sayang me. I, kata akhiran dia. Boleh faham? Bila imbuhan je, dia ada imbuhan. Kalau imbuhan je, dia ada imbuhan. Boleh bezakan tak empat tu? Boleh. Boleh faham ke tak? Boleh. Ada soalan ke tak? Boleh. Nah, sebelum lain buat. Ada. Boleh faham? Boleh. Kita ada masa lagi 5 minit je lagi kelas kita. Okey, maaf ya. Hari ni live internet buat hal pula. Okey, kalau semua jelas, semua faham, kerja rumah awak hari ini muka surat 29 dan muka surat 30. Okey, sekarang ni mualim nak semua orang tanda muka surat kerja rumah hari ini muka surat 29 dan 30. Ada dua muka surat. Nanti siapa yang dah siap boleh ambil gambar dan hantar kepada mualim untuk mualim cek, boleh? Boleh. Kerja rumah yang lepas-lepas pun jangan lupa hantar. Ramai yang tak hantar ni. Ramai yang tak hantar kerja rumah ni. Nanti siapa yang tak hantar boleh hantar tak? Boleh ke tak? Boleh. Boleh. Mualim, saya tak hantar pasal saya nak hantar kat sekolah nanti. Yeah. Nanti suruh mak awak hantar ambil gambar. Kena ambil gambar. Sekolah okay. Tak buka. Sekolah tak buka dah. Okey, hari ini kerja rumah muka surat. Ada dua muka surat. 29 dan 30. Tanda sekarang. Dah. Jadi, siapa yang dah siap, hantar kepada mualim untuk mualim cek. Boleh? Boleh. Okey, ada sesiapa yang tanya soalan tak sebelum kita tutup kelas kita? Tak ada. Boleh faham? Semua jelas? Okey, kalau tak ada soalan,
Setakat ini sajalah kelas kita untuk malam ini. Kita tutup kelas kita dengan baca doa walas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sama-sama. Bye.